Ah, gila gue ini mah. Let's go. Bye, boys. Don't buka voice. Halo bang. Halo bang. Halo bang. Halo bang. Halo. Wait, wait, wait. Saya mau pakai Layla bang. Dia bagi juga tidak. Boleh ya, boleh. Baik lagi dia bagi ya, boys. Your team is banning. Tidak lain lah, message apa? Soalnya aku kalau gak pakai Layla nanti kalah nanti bang. Okay, okay, boleh Layla aku boleh. Hey, dia bagi ya. Hey. Enemy is picking. Tidak pakai itu kau. Boleh lah. Baik, agen public kita bagi, boy. Makasih bang. Baik. Macam ni lah, boy, semangat. Kita tu, geng. Minta kebenaran je pun. Tak ada kita pakai flicker, saya pakai flicker ya, Okay, boleh. Gitu, boss. The enemy is picking. Bye, Ahmad. Diorang punya apa nama dia, komunikasi ya, guys ya. Communication ni penting, guys. Korang boleh use. Pakai je use. Mantap bang, kita kasih menang ya guys ya. Direstui public, boleh. Apa korang cakap, korang selalu cakap bang, kenapa saya main Layla selalu kena maki, selalu kena troll. Saya main okey je. Pakai bukan ikut saya pun. Bukannya aircon ni 8000 mesh ke apa benda ke. Kalau aircon saya tu, iyalah kot 8000 mesh orang mestilah bagi kan. Orang restu main solo ke main mana-mana pun orang okey je. Yang ni kan ID ni, baru mesh tak sampai 50 mesh dapat je restu. Korang ni pun tak pandai mengayat lah tu. Mungkin korang ego agaknya. Asalkan dapat pilih, korang pilih je Layla tu. Memanglah kena marah. Tengok saya kan. Restu tu penting. Serang! Oi, setengah. Bang, banyak sangat marksman di goal lane ni bang. Aduh. Atas MM, MM atas lah. Okay. Salah kau atas tu. Kalau saya yang ke atas susah bang. Soalnya saya pilih dulu ini. Ini kari ego lah bang. Hai Obi. Wow. Oh kari. Dah. Lagi pula ni kita lagi lawan Parsha. Nah, lagipun kita lagi lawan Parsha guys. Senang ya guys ya. Parsha itu kalau dia mau burst kita tu, ya kita akan susah juga. Mau buy one ke boy? Pecahkan tower. Aduh, si Kari ni tembaklah tower tembak. Pedih. Balik dulu. Kita tak ada nyawa. Tarik guys, kita balik dulu. Kebaran kalian si Natalia tu juga ada di bawah tadi geng. Tu yang ada tanda soal. Okey, kita dapat lihat si Kari ni. Kalau dia kasi satan tadi, dia dah mampu dah bos. Wah, okay, geng. Kenapa bawah ni ramai sangat? Well, let's level up lah.
Aduh, sakit. Aduh, awak ni bau je balik base. Dah tak patah-patah kena balik lagi lah. Tak nak lah. Balik. Ah, gitu. Rival tu masih boleh. Ni tak boleh lah, bos. Tak apalah. Lagipun tahu si Parcha ni pun dah nak pecah. Sakit. Ah, maybe dah nak pecah tapi tak boleh nak pecahkan sekarang. Ni Parcha dia ni auto panggil si Natalia ni, geng. Dah kata dah. Kalau orang yang tinggal dia seorang-seorang, geng, tiba-tiba jadi berani, kita dah tahu dah, geng. Mesti tim dia orang tu ada yang lagi datang. Anggap kita kan. So maknanya kat situ tim mereka tu lagi on the way nak datang. Jadi ini kita ke belakang dulu pun, ya tak apa. Sakit goblok. Sakitnya mana, muda? Natalia, si kiri kita ni goblok betul lah, bos. Janganlah lalu sini. Lalu sini kan boleh. Senang, teman-teman tenang ya guys ya. Waduh. Bantai dia orang ni. Lagi Cici Leon. Mantap lah, bos. Ini Natalia, bos. Natalia. Baik. Itu Natalia bongok, I guess ya. Tak apa dia buat tu. Natalia dia buat apa? Ni Parcha. Ni Parcha lah. Bunuh dia. Cepat bunuh dia. Alamak, dia pakai flame shot ke? Cuba nasib. Dah hilang, dia dah balik. Parcha dia tak nak balik tadi. Apa lagi kita lawan lah ini orang. Si Ruby lah, Ruby pun kita lawan lah. Carry kita ni tak nak jaga tower lah, bos. Kita je lah yang tahu jaga eh. Aduh, Ruby dah datang dah. Jom. Push. Ngelek. Tekan recall, bongok. Dia troll. Tak. Sebenarnya bukan dia troll. Cuma konflik ada salah faham tadi. Saya dah pilih Layla. Diorang ingatkan saya nak buat Layla tank. Jadi diorang pilih marksman lagi. Jadi top dah 3 marksman lah situ. Sakit. Apa benda si Parcha tu, Mat? Bunuhlah Parcha dulu. Jangan war! Aduh. Itu dipenjap. Habislah kematian ni. Elak lele lah boy. Bunuh le situ. Pedihnya, Mat. Tak ada masalah pun, boleh je. Kita kan ada Cici Leon. Batai. Baik. Macam gitulah, kan boleh je tu. Nanti kita load eh. Ruby. Macam gangster kau eh. Kau datang macam tak ada apa-apa eh, dia ni. Gila boy ini Ruby. Kita load. Mana button load ah? Load. Load lah. Kenapa degil? Nafsu betul degil sangat lah kau aneh. Load.
Lord. Lord, Lord. Ah, Natalia hilang ah. Saja bagi tahu Natalia ni lagi hilang. Lord lah Moscow bongo. Moscow bongo. Lord lah. Lord. Aduh susah lah macam ni. Kan Rubin je tu lagi mati. Kan elok di Lord. Apa Moscow tu buat bos? Kita farming dulu, kita farming dulu. Betul. Waduh, kita dikepung lah anak muda. Aduh. Dah kena jebit. Itu keumpan, Mat. Eh, dah ke 10 bintang. Sadit. Ah, baik, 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 baik. Baik, Tigreal. Go. Cantik ini yang kita mahu. Ini kita mahu. Kita mahu ini. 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 Dah, dah, dah. Lot, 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 lot. Moscow goblok. Attack Lot bongok. Moscow attack Lot. Moscow attack Lot lah. Moscow. Moscow attack Lot. Ah! Welcome to my paradise. Ten. Bantai. Masalahnya, Moscow saya tu dia pegang retribution. Kenapa saya attack Lord? Dia hanya melihat sahaja. Lele, sakit. Sakitnya mat. Aduh, jangan gaduh lagi. Kita defend. Oh! Jonathan! Makasih, 50 bintang. Baik. Cantu pun boleh. Wow. Triple kill. Oh, double. Janganlah mati kare. Dahlah tu. Dahlah tu Tigreal. Tigreal. Tigreal belakanglah sikit goblok. Au. Sakit. Aduh. Sakit. Defend ya guys ya, kita defend dulu. Kita defend dulu, tenang. Ada Natalia juga di sini. Op. Aduh, sakitnya. Flanchot. Alah, kau elak lah lele tu. Oh, kalau dia elak lele tu tak mati kita gila. Gila dia ni lah. Dia tak kerti high ground ke, Mat? Wow. Pedalnya. Gila lah gang. 2 hit je bos. Tak sempat nak defend. Nak tekan winchan pun tak terjangkau. Tigreal. La ilaha illallah. Tigreal ke belakang lah sikit, Mat. Kau ingat semua orang boleh ikut kau kan? Pedal. Helikopter. Elak lele, Mat. Ya. Rata. Tinggal siapa? Parsa. Lot. Helikopter.
Dan bila kau menghilang, musnahlah musnah impian. Untuk menggapai bintang, helikopter, helikopter. Game menang. Game menang lah game ni. Aduh korang ni pun. Woi, apa Cece Leon tu buat, man? Tunggulah kejap kan, kita baru jetek the lotnya. Ha, kenapa dia boleh mati? Mana si Tigre lah? Cepatlah sikit jalan. Helikopter, helikopter. Moscow, Moscow goblok. Moscow goblok. Aduh, yai. Yang Tigre dia jadi pusher, yang Cici Leon dengan si Moscow ni berkorban habisan. Kita defend lah nampaknya. Ini game kita akan pergi ke setengah jam nampaknya, boy. Kepada korang semua viewer-viewer, standby ya, data banyak-banyak. Ini game setengah jam ni, bos. Defend. Dia boleh dash pergi kawan tu dah, kenapa, Mat? Mat! Mat, kau dia dah betul lah! Mat! Helikopter, helikopter. Ah, demam ya, guys, ya. Selena tu lele. Dia pergi dash perginya, bos. Saya demam. Ah! Ah, yeah. Helikopter, helikopter. Dah datang dah, dah datang dah. Mereka datang menakluki bumi. Elak lah lele tu. Kenapa tak nak elak? Helikopter, helikopter. Parsa, awak sudah dikepung. Saya akan tembak awak supaya awak akan mati. Dan Moscow! Lada! Moscow! Moscow lada! Carry! Tumpulah macam ni! Lord, Lord. Ah! Helikopter, helikopter. Oh, helikopter, helikopter. Urat tu lama. Woi! Helikopter, helikopter. Hey, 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 what are you doing now? Mati dah, macam ni, Mat. Hey, balik dulu, hey. Hey, hey, balik dulu, hey. Hey, balik dulu lah. Wah, kenapa tak nak balik, Mat? Kenapa kau tak nak balik, Mat? Carry kita lagi pusher, lagi farming, kumpul duit sampai ke kaya ya, teman-teman. Wah, menggunakan flicker, cuba mendapatkan parsa. Helikopter, helikopter. Minion tak ada tu. Kat bawah tu, bawah. Bawa di fan pogo. Ah! Helikopter, helikopter.
defeat. Helikopter, helikopter. Makudo onarudo bukuriko ileto kito kato disuni lendo Takeshi gohateru sebun ilebun miruku basu biru tabakusu.